Assalamualaikum. Kami berjumpa seekor spesies yang tak dikenali. Apa kata kita minyak? Apa ni? Tahu daripada mana pula mana dia datang? Berpaham. Inilah para nelayan yang berjumpa ini. Asyik. Tangan dia nampak ni. Dia kasi bulan. Oh, dia aman. Ini bayar dia dapat. Jom ada cik kan. Putih usah dia. Tajak bro. Tinggal kan. Bawa tangan. Oh ya, buat modified benda tu. Lain cik, bakul. Nama apa? Kau bingkau. Loman. Ya. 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 Loman